Sila. Kasi bandar kucing dulu. Alpas na baro kita batangan. Terima kasih, Tan Sri Pengurusi. Saya ingin sebut tentang Butera 040000. Bekalan, di bawah bekalan 23, yaitu mengenai mineral dan geoscience. Selama itu kita semua maklum bahawa itu mining. Mining adalah, mines adalah di bawah bidang kuasa negeri, khususnya untuk Sarawak. Apa yang saya dimaklumkan bahawa adalah tahun ini Jabatan Mineral dan Geoscience telah mengawal pengeksportan batu dan juga pengeksportan tanah liat daripada Sarawak dan pasir juga. Kebelakangan ini, hanya satu minggu lalu, selang peniaga pengeluar pengeksport tanah liat, beliau telah menempah sebuah kapal besar untuk memuat dan jual itu eksportkan tanah liat kepada negeri di UEA. Dan semasa kapal ini datang, custom memaklumkan beliau bahawa beliau perlu membolehi satu permit daripada Jabatan Geoscience, Jabatan Mineral dan Geoscience sebelum beliau boleh mengeksportkan tanah liat ini. Tan Sri, Tan Sri Pengurusi, ini akhirnya kerana masa tidak cukup, akhirnya tanah liat kapal ini dihantar balik empty vessel. Dan bukan saja ini satu perkara saja, ini apa yang lebih penting adalah kuasa untuk menguruskan perniagaan atau penjualan mineral dan tanah, batu, bata ini adalah di bawah kuasa negeri Sarawak. Dan saya amat berasa kesal kerana sudah dua tahun kerajaan negeri Sarawak telah telah melaungkan nak mempertahankan kuasa negeri, kuasa otonomi negeri atas apa-apa di bawah bidang kuasa negeri. Tetapi kita ada seorang menteri daripada Sarawak yang mengambil jawatan menteri Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar. Dan Jabatan Mineral dan Geoscience ini adalah di bawah Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar. Tetapi walaupun ini merupakan satu polisi, ini merupakan satu pencabulan terhadap kuasa negeri, beliau membenarkan polisi ini dijalankan. Dan kalau polisi ini dilanjutkan, maka penjualan mineral, penjualan batu, pasir, tanah liat ini daripada Sarawak akan dikawal oleh kerajaan, jabatan kerajaan persekutuan. Inilah tidak langsung tidak memasuk akal, dan ini langsung tidak membadai atas dengan apa yang disebutkan oleh Ketua Menteri Negeri Sarawak. Dan saya haraplah yang berhormat Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar, janganlah lupakan beliau selain daripada memegang jawatan sebagai Menteri Kerajaan Persekutuan, beliau juga adalah seorang Sarawak dan harusnya mempertahankan hak-hak dan apa-apa termaktub dalam perlembagaan yang menjaga dan mempertahankan interest negeri Sarawak. Janganlah biarkan Jabatan Kerajaan Persekutuan nak mengawal aktiviti-aktiviti perniagaan, pengeksportan, pengurusan mineral sumber asli negeri Sarawak sehinggakan
rakyat di Sarawak terhina, terjejas aktiviti komersial mereka. Saya rasa Yang Berhormat dari Sri Gading dan Sri Ahmad juga akan, Mas Gading dan Sri Ahmad juga akan bersetuju dengan saya atas penjelasan saya mengenai perkara ini. Dan saya haraplah mereka boleh sampaikan mesej ini kepada rakan-rakan beliau, iaitu Menteri Sumber Asli, dan supaya let us protect our Sarawak interest. Janganlah kuasa negeri Sarawak terjejas. Oleh itu saya haraplah nanti di jawapan Yang Berhormat Menteri sendiri boleh datang supaya memberi penjelasan dan memberi jawapan atas kenapa polisi yang baru ini dilaksanakan tahun ini selepas apa yang telah disebutkan oleh Ketua Menteri, iaitu bos dia, Presiden Parti beliau, yang bahawa kita nak mempertahankan hak Sarawak. Dan bukan sahaja permit harus diperolehi daripada Jabatan Mineral dan Geosains untuk pengeksportan tanah liat dan batu hazat, tapi ada fee akan dikenakan. Fee RM1 lebih satu tan akan dikenakan atas pengeksportan bahan-bahan ini. Ini tidaklah adil kepada kita orang Sarawak dan juga tidak adil kepada Kerajaan Negeri Sarawak. Oleh itu saya harap Menteri boleh datang sendiri. Janganlah apa yang disebutkan oleh Ketua Menteri beberapa bulan lalu bahawa Sarawak MPs in the Parliament are sleeping dan semasa tertidur, sehingga hak-hak Sarawak, keistimewaan Sarawak, tarik baliklah. Don't use like that. Keistimewaan Sarawak telah terhakis, dicaboli oleh Kerajaan Persekutuan, tapi mereka duduk dalam parlimen tidur saja, tidak buat apa-apa. Ini hal ini bukan saja tidur saja, tapi beliau yang melaksanakan polisi ini yang menghakiskan dan mencaboli hak-hak negeri Sarawak. Oleh itu saya haraplah kepada menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Yang Berhormat daripada Santubong boleh datang sendiri untuk menjawab soalan ini supaya boleh kita dapat satu penjelasan yang lebih tepat. Perkara kedua yang saya ingin sebutkan adalah mengenai pengaliran dan saliran. Saya ingin tanya, apakah terjadi kepada projek flood mitigation canal yang di Jalan Gas Paro di kawasan Bandar Kuching, di mana Bandar Kuching sekarang sering dilanda banjir akibat daripada hujan lebat. Oleh itu saya nampak tak ada peruntukan di bawah perbelanjaan itu butiran-butiran dalam peruntukan pembangunan. Siapa yang kata tak perlu? Siapa yang kata tak perlu? Putatan yang kata tak perlu. Saya rasa ini bukan, tak akan disetujui oleh rakan-rakan belia daripada Sarawak lah. Ini semua kita ini untuk kebaikan Sarawak. Sekian, terima kasih.